Dan sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia, lebih 65,000 minuman Milo diedarkan secara percuma di seluruh negara menerusi kempen Malaysia Boleh Bersama Milo bermula hari ini sehingga 16 September depan. Pegawai Eksekutif Perniagaan Unit Perniagaan Milo Nestlé Malaysia Berhad Eng Suyen berkata kempen itu sejajar dengan usaha memupuk semangat perpaduan dan kecekalan dalam kalangan rakyat Malaysia. Jelasnya kempen tersebut juga bakal dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti menarik termasuk siri jelajah perpaduan Van Milo di mana minuman itu akan diedarkan secara percuma dan larian Malaysia Boleh Bersama Milo sepanjang 2.5 km. So kita ada banyak aktiviti-aktiviti untuk Malaysia Boleh Bersama Milo campaign. Terutamanya kita akan memberikan cawan-cawan Milo kepada rakyat Malaysia dari Ogos sampai ke September. Dan akhirnya kita akan pada Malaysia Day kita akan mengadakan satu acara yang besar di Dataran Merdeka pada 16 hari bulan September. Kita akan ada run. Kita ada acara-acara muzik dan seterusnya dan kita harap semua rakyat Malaysia boleh datang dan support kempen ini dengan Milo. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis pelancaran kempen Malaysia Boleh Bersama Milo di One Powerhouse Bandar Utama pada Rabu. Kempen berkenaan turut menyaksikan upacara pelepasan Van Milo lengkap dengan panel solar mesra alam yang akan digunakan pada siri jelajah perpaduan Van Milo. Menariknya, dalam tempoh itu juga, orang ramai boleh mendapatkan minuman Milo percuma dengan pembelian set makanan di mana-mana 1,400 cawangan restoran yang mengambil bahagian dalam kempen itu. Untuk maklumat lanjut berhubung kempen ini, orang ramai boleh melayari laman web yang tertera.